Walaupun barangnya sekecil ni sahaja, tetapi boleh menaikkan banyak HP pada kenderaan. Doktor-doktor. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan serta channel Warizwan. Bersama saya Wong Fino 17, ingin buat sedikit review tentang dua biji cam racing yang menjadi perbualan hangat, yang ada sama function balance cam walaupun high cam, dan kita tengok comparison di sebelah-sebelah sendiri tentang kualiti daripada dua biji cam ni berserta bonggolnya. Tuan-tuan dan perempuan, sebenarnya kepada tuan-tuan dan perempuan yang masih tidak tahu apakah kegunaan high cam dan apakah kegunaan low cam, saya akan jelaskan dengan pendek sahaja. Okey, kepada tuan-tuan dan perempuan, high cam ni kegunaannya kepada talk speed. Kepada tuan-tuan dan perempuan yang jenis nak main pick up 1-2 kilo tak sesuai pakai high cam, tuan-tuan dan perempuan boleh pakai low cam. Yang nak main pick up pakai low cam, yang nak main highway pakai high cam. Kerana low cam ni dia ada power pada RPM rendah, manakala high cam ni ada power pada RPM atas. Jadi kepada tuan-tuan dan perempuan yang mencari balance cam, sesuailah, ada dua biji balance cam yang ada di depan saya ni. Saya akan buka dan kita akan letak di sebelah-sebelah. Perbandingan yang kita boleh kata adil lah. Kita tengok sendiri bonggol. Okey. Kita akan lihat sendiri. Okey. Made in Japan ni, dua-dua ni. Material made in Japan. Okey. Dua-dua brand. GTC Popeye. Okey, kepada tuan-tuan dan perempuan yang masih tidak tahu kenapa kita panggil GTC Popeye. Kalau tuan-tuan dan perempuan boleh lihat di situ. Itu ialah gambar watak utama pelakon Popeye. Kalau tuan-tuan dan perempuan ingat kartun tu lah, yang dia makan sayur tu dalam tin tu, terus dia naik otot-otot dan jadi kuat tu. Itulah Popeye. Sebab itulah GTC ni dipanggil Popeye kerana itulah simbol. Pelakon daripada cerita Popeye. Okey, tuan-tuan dan perempuan. Okey. Sudah lama kita tiada ya stok Racing B ni. Kerana sebelum saya buat video ni, memang Racing B ni top. Banyak pembeli kerana memang fungsinya lebih kurang macam GTC. Tetapi disebabkan Racing B tak dapat buat. Jadi sekarang ni kita dah ada cam HB4 camshaft drill. Okey. Tuan-tuan dan perempuan, berhati-hati. Sekarang ni kita ada dua brand ni, GTC juga Racing B. Kita ada clone di mana local. Local tu kita tidak mahulah kerana kualitinya tak sama macam original. Kalau dia tiru sebiji-sebiji pun bonggolnya sama degree dan sebagainya, tetapi mungkin material yang digunakan lebih murah. Dan cam tu pula akan dijual dengan lebih murah. Hati-hati tuan-tuan dan perempuan. Okey. Jadi sekarang ni saya akan buka kotak ni supaya tuan-tuan dan perempuan boleh lihat di sebelah-sebelah bagaimanakah perbezaan, ketara ataupun tidak. Tuan-tuan dan puan-puan, saya telah pun berjaya membuka cam ni daripada dua kotak brand masing-masing. Sekarang ni di sebelah kiri kita ialah brand GTC. Kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat dengan lebih detail di situ, minta maaf lah kalau tak dapat fokus. Itu ialah brand GTC. Dan ini ialah brand daripada Racing B. Macam mana kita nak tahu Racing B? Di situ dah ada tulis. Saya akan cari tempat yang boleh tuan-tuan dan puan-puan lihat dengan lebih jelas. Okey. Kalau tak dapat dengan lebih jelas pun, saya akan cuba baca lah. Racing B HV4 made in Japan. Okey tuan-tuan dan puan-puan, di sebelah kiri kita GTC, di sebelah kanan kita ialah Racing B. Seperti yang tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat sekarang, tidak terlalu jelas lah. Okey. Sebenarnya posisi cam dia tu hampir sama. Okey. Tetapi masih ada perbezaan. Di mana perbezaan untuk brand Racing B, brand Racing B ni ialah di bearingnya. Tuan-tuan dan puan-puan, di bearingnya. Okey. Kejap ya. Okey. Bearingnya ni dia menggunakan bearing yang siap ada tulis nombor tu. Nampak tak? Mungkin tak boleh nampak lah.
Mungkin brand dengan lebih jelas. Sebenarnya kalau tentera perempuan lihat daripada segi ni lah, daripada sini pun sama sebenarnya bungkunya. Sama sahaja. Dan di sebelah sini pula degree-nya pun sama lebih kurang. Nampak? Degree-nya pun sama lebih kurang. Okey. Cuma perbezaannya ialah resim B di sebelah kanan, JTC di sebelah kiri. Dan dua-dua ni fungsinya ialah balance cam. Walaupun ditulis high cam, tetapi balance cam di mana kita ada pickup dan ada top speed. Yang tu kita mahu. Spek daripada stainless sampai ke 56mm boleh pakai cam yang berada di depan saya ni. Tetapi kalau atas daripada 56, saya tak sarankan pakai cam ni kerana ia dah tak sesuai, tak reliable. Kita kena cari bonggol yang bentuk lain lah, yang sesuai dengan spek-spek atas 56mm. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, itulah sedikit perbezaan walaupun kurang. Just GTC dan juga Racing B punya chop. Dan berbanding di sini, Racing B dia ada tulis sekali dengan nombor saiz bearing, manakala GTC pula tidak. Jadi, yang manakah menjadi pilihan hati? Sudah pastilah pemilihan terletak di tangan tuan-tuan dan puan-puan. Yang penting ketahanan tu, barangan original, ketahanannya baik kerana material yang digunakan original lah, tidak seperti lokal yang dijual dengan harga yang lebih murah dan menggunakan material yang lebih murah, menyebabkan cam tu mungkin cepat lebih cepat makan. Okey, lebih cepat makan, lebih cepat haus. Itu yang akan menjadikan cam tu tak ada power kerana dah makan lah. Makan di bahagian ni lah, makan di bahagian ni, makan di bahagian bumbu dah. Nanti dia akan jadi tak power. Okey, jadi mungkin setakat itu sahaja sedikit sebanyak penjelasan saya tentang cam racing ni. Okey, kepada tuan-tuan dan puan-puan yang berminat untuk membeli cam racing ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh WhatsApp saya di talian 0184045333 atau tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke Shopee saya untuk melihat banyak barangan yang lain. shopee.com.my/wanfield17 atau tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke aplikasi Shopee, pergi ke ruangan search, search saja nama saya wanfield17, tiada sengkang ya, wanfield17, untuk melihat banyak lagi barangan motosikal yang lain, barangan racing, motosikal, motosikal aksesori dan part dan sebagainya. Ok tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga share video ni kepada rakan tuan-tuan dan puan-puan. Bagaimanakah cara untuk tekan butang subscribe? Tengok butang merah di sebelah kanan bawah video ni. Ada butang langgan ataupun subscribe, tekan butang tu supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan update barangan saya yang lain. Di sebelah kiri kita JTC, di sebelah kanan kita Racing B. Yang manakah menjadi pilihan tuan-tuan dan puan-puan? Bongo yang sangat cantik, ketahanan yang mantap. Tuan-tuan dan puan-puan, terima kasih kerana sudi menonton video saya. Jadi mungkin setakat itu sahaja saya ingin explain tentang 2 biji cam yang berada di depan saya. Sekian, terima kasih. Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan bersama saya Wafir 17. Pada hari ini, barang ESY lagi tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi, hari ini kita ada satu barang yang menjadi pertanyaan kepada tuan-tuan dan puan-puan, kepada saya. Jadi pada hari ini terpaksa saya buat satu video mengatakan bahawa saya ada barang ni. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan dah tengok pun dalam title dan dah tengok pun video ni, cam Arata ES5 S49 Racing Haram. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Pertama sekali, saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua subscriber saya yang telah subscribe channel ni. Kepada sesiapa yang masih belum subscribe, harap tuan-tuan dan puan-puan subscribe channel ni supaya tuan-tuan dan puan-puan tidak terlepas dengan segala update. Cara nak subscribe, senang sahaja. Kalau tuan-tuan dan puan-puan menonton video ni menggunakan aplikasi YouTube di telefon pintar tuan-tuan dan puan-puan, tengoklah butang subscribe ni yang berada di sebelah kanan bawah video ni. Tekan butang tu lah yang berwarna merah ataupun juga ditulis sebagai langgan. Tuan-tuan dan puan-puan, kepada sesiapa yang telah buat order, saya mengucapkan ribuan terima kasih. Okey? Dan jika saya terlambat post, saya mengucapkan ribuan maaf kerana mungkin dalam masa yang sama saya mempunyai kerja lain yang perlu diuruskan. Tambahan pula kalau hujung-hujung minggu ni kadang-kadang kita pergi ke sana sini dan sebagainya, ia melambatkan sedikit pengepusan tuan-tuan dan puan-puan.
Okey, walau bagaimanapun, kepada sesiapa yang telah chat saya di WhatsApp, saya mengucapkan ribuan maaf jika saya reply lewat. Saya akan reply dalam masa terdekat, tuan-tuan dan puan-puan. Okey? Jangan risau. Ha, okey, jangan anggap yang saya tak nak layan tuan-tuan dan puan-puan. Bukan seperti itu. Saya juga mempunyai banyak perkara lain yang perlu diuruskan. Antaranya ialah kadang-kadang saya terpaksa untuk pergi COD barang. Kadang-kadang saya terpaksa untuk pergi packing barang. Kadang-kadang saya record video ni sendiri. Mana sempat kadang-kadang tengah-tengah record boleh ke reply chat tuan-tuan dan puan-puan? Tak boleh jawapannya. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Camp Arata Racing Haram yang berada di depan kita untuk ES5. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, bukan sekadar ES5, kita ada juga untuk Chris, untuk LSC135 dan juga model lain-lain. Ha, tetapi kita akan buat review pada masa hadapanlah. Camp Syaf. Okey, kenapa dipanggil sebagai Arata Haram? Okey, sebenarnya saya pun tak tahu kerana ini nama yang diberi oleh Arata sendiri. Tetapi untuk spesifikasi, kalau tuan-tuan dan puan nak tahu, kita ada dua cam Arata daripada first model lagi dan namanya sama, S49 dan juga S45, yang mana telah lama dalam bidang pemotoran, berkecimpung lama dalam bidang pemotoran ni. Mereka tahulah yang mana model cam Arata first model, di mana ianya hanya ada macam sekeping cardboard Arata dan juga dibanduk dengan plastik. Okey, yang tu first model. Dan untuk mengetahui tuan-tuan dan puan-puan, ini ialah model terbaru. Sama sahaja dulu pun S49, S45, sekarang pun sama S45, S49. Sama sahaja, nama sama, tiada perubahan. Tetapi daripada segi kualiti dan juga engine dan sebagainya, sudah di-upgrade lah, sudah di-update daripada Arata sendiri. Ada orang yang cakap, bos, saya memang memilih Arata yang first model kerana Arata first model itu tahan lama. Jawapannya ialah sebenarnya itu bergantung kepada setting pomen masing-masing, okay? Dan tak bermaksud cam Arata baru tidak tahan. Sebenarnya itu satu tanggapan yang salah sebenarnya, pada pendapat saya. Cam Arata yang terbaru ni pun dah cantik kualitinya, tuan-tuan dan puan-puan. Walau bagaimanapun, okay, kita bincang tentang spesifikasi. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, kita ada satu lagi macam yang saya cakap tadi, S45, yang ni S49. S45 tu spek dia lain, S49 ni spek dia lain. Walau bagaimanapun, S45 ni ialah modifikasi yang boleh dipakai pada enjin tanpa J-rod sebenarnya. Okay? Dia sebenarnya cam tu tak sesuai kalau dipakai kepada enjin yang dah J-rod. Macam cam S49 ni sesuai dipakai pada enjin standard dan juga dah J-rod kerana dia punya bonggol dia lah. Okay? Tak bermaksud yang ni untuk J-rod sahaja, eh. Ini boleh dipasangkan kepada standard juga. Kalau tuan-tuan boleh tengok, lihat lah bonggol dari sini, eh. Okay. Nah, bonggol dari sini. Bukaan tinggi bermaksud high cam. Apakah maksud high cam? Macam biasa tuan-tuan dan puan-puan, high cam fungsinya adalah untuk kita lajak top speed, okay? Yang powernya ada pada mid RPM ke high RPM ataupun RPM tengah ke RPM atas. Nah, powernya ada di situ untuk high cam. Untuk low cam pula tuan-tuan dan puan-puan, Arata tak keluarkan low cam, eh. Untuk low cam pula, fungsinya hanyalah pada pickup, iaitu power ada pada low RPM ke mid RPM ataupun dalam bahasa Melayunya, RPM rendah ke RPM tengah. Okey, itu perbezaan high cam dan juga low cam, kepada sesiapa yang mesti tak tahulah. Okey, camshaft racing haram ni. Walau bagaimanapun, bukan sekadar cam Arata sahaja. Kalau tuan-tuan dan puan-puan penonton setia channel Horizon ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat banyak sudah cam yang telah saya review di dalam channel ni. Antaranya ialah GTC, Racing B dan sebagainya lah. Okay? Semua ni mempunyai kelebihan masing-masing. Apa yang sama, apa yang sama sahajalah, iaitu high cam ataupun low cam. Yang tu sahaja. Walaupun high cam, cam Espada, S4 kiraan Espada, S4 kiraan Tokahi, S4 kiraan brand lain dan sebagainya, sebenarnya memang ianya kiraan high cam tetapi bonggol degree-nya berlainan. Okay? Cuma spek dia tu sama dengan S4 lah. S4 dia tu dia ada degree spek yang kita boleh kira dan kategorikan sebagai S4. Okay? Sebenarnya bonggol-bonggol ni tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya S4 ni tak semua cam sama. Eh? Okay? Memang ada antara cam di luar sana ada yang sama tetapi kebanyakannya tak samalah. Ada yang sama tapi kebanyakan tak sama. Degree-nya lain-lain. Tokahi, degree lain. Espada, degree lain. GTC, degree lain. Walaupun S4. Arata lagi lah. Sebab dia bukan terus S4. Dia S4-9 ataupun S4-5. Itu bezanya. Okay?
sebenarnya Camp Arata ni di antara brand lama dan brand kegilaan jugalah pada zaman-zaman dahulu. Kerana Arata ni memang keluaran dia dah lama sebenarnya. Pada zaman dahulu, Arata dengan Umar ni dua brand yang di antara famous lah sehingga kini sebenarnya. Orang cari brand Arata ni sehingga kini. Okay. Untuk harga je garisan tuan-tuan dan puan-puan, harga special saya bagi kepada tuan-tuan dan puan-puan. Just perlu contact saya di talian. Tengok di description, lebih senang. Ataupun tunggu dari video, saya akan bagi nombor telefon dan juga link Shopee. Okey tuan-tuan dan puan-puan, kenapa kita perlu tukar cam? Pertama sekali, banyak customer tanya, "Bos, kalau saya tukar blok tanpa tukar cam, boleh ke?" "Bos, kalau saya tukar cam tapi tak tukar blok, boleh ke?" Okey, saya ada dua jawapan yang berbeza untuk dua situasi yang berbeza tadi. Pertama adalah, "Bos, boleh tak saya tukar blok tanpa saya tukar cam?" Pertama sekali, apabila bos, tuan-tuan dan puan-puan, menukar blok, okey, CC capacity tu dah naik, okey, CC tu dah naik. Contoh macam ES5 standard block 50mm, upgrade ke 53mm, CC dah naik daripada 100cc ataupun dengan lebih detail lagi 97 atau 98cc dah naik ke 110cc. Kita tukar kepada 53, dia naik kepada 110cc. Okey, selepas kita naikkan CC kepada enjin tuan-tuan dan puan-puan tu, untuk cam standard sebenarnya dia tak sesuai. Okey, untuk pergerakan valve tu tak sesuai. Kerana cam ni fungsinya dia menggerakkan in dan juga X valve tu. Okey. Tambah pula kalau kita beli blok racing tu dengan piston yang ada dome, lagi tak sesuai tuan-tuan. Kena cari cam racing. Okey, kenapa kita perlu cari cam racing? Kenapa tak boleh kita tinggalkan cam standard kepada blok racing? Pertama sekali adalah macam biasa saya cakap, nanti tak tune lah. Okey, tak tune. Bila ada cam yang standard, dia akan menyebabkan pergerakan valve tu dia tak selaju mana ataupun sejauh mana bonggol yang tinggi-tinggi cam racing ni. Okay, itu akan menyebabkan performance drop sebenarnya. Sebab tu kadang-kadang ada yang tukar blok 53mm tetapi tak ada performance. Antara sebabnya ialah tak tukar cam. Itu di antara sebabnya. Okay, ataupun satu situasi lagi, "Bos, boleh tak saya tukar cam tanpa tukar blok?" Okey, itu sebenarnya tak mengapa. Okey, tak mengapa. Kalau kita nak tukar cam racing saja tanpa tukar blok, tak ada masalah. Okey, tetapi dengan syarat, jangan lupa tukar sekali dengan spring valve. Okey, kerana kita ada di luar sana jenis-jenis kaki modifikasi yang kadang-kadang size piston standard ES5 50mm, tetapi mereka tukar piston sahaja 50mm tetapi model yang bonggol lah. Okay, model yang dome. Ada juga orang yang buat cara tu di luar sana. Okay, bukan kata tak ada, ada. Tetapi lebih baik kita tukar blok racing lah. 53mm kita up sikit CC, tak ada masalah. 53mm tak perlu pun kita buat potong enjin. Okay, jadi itu ialah dua pandangan yang berbeza. Okay, kalau kita tukar blok, tukarlah sekali dengan cam. Tetapi kalau tak nak tukar blok, tukar cam sahaja pun dah mencukupi. Okay, alah-alah nak buka skrin tu, kita buka teruslah. Sebab bahagian blok kita perlu juga buka bahagian head sekali. Okey, kalau nak tukar cam saja, buka bahagian head saja. Okey. Nampak tak? Okey tuan-tuan dan puan-puan. Jadi, kalau nak lagi penerangan yang lebih lanjut, saya rasa tuan-tuan dan puan-puan terus WhatsApp saya sahajalah di talian 018-4045-323 atau tuan-tuan dan puan-puan boleh terus ke Shopee saya. Linknya ialah shopee.com.my/onefab17. Kalau tak jelas ataupun tuan-tuan dan puan-puan tak dapat tangkap, tengok sahaja di description. Mungkin kami akan tinggalkan nombor telefon dan juga link Shopee ataupun Instagram supaya tuan-tuan dan puan-puan dipermudahkan urusan untuk kontak kami. Nampak tak tuan-tuan dan puan-puan? Okey. Walau bagaimanapun, kepada sesiapa yang masih belum tekan butang subscribe, tolong tekan sekarang. Okey. Kerana ia akan membantu kami untuk meneruskan review barang-barang motor supaya tuan-tuan dan puan-puan dapat ilmu baru setiap hari, kerana kami update video setiap hari. Tuan-tuan dan puan-puan, okey? Jangan lupa juga untuk share dan juga like video ni supaya jika tuan-tuan dan puan-puan share, mungkin ada di luar sana ada customer-customer ataupun rakan tuan-tuan dan puan-puan yang sudah lama mencari cam ni. Okey, kadang-kadang mereka dah jumpa tetapi
harga di kedai tu tak padan. Okey, tak padan dan terlalu mahal, okey. Ataupun dikuatiri original ataupun tidak, itu semua tuan-tuan dan puan-puan memudahkan mereka untuk kontak saya. Jangan risau, barang kita dapat original, okey. Barang kita dapat original, itu yang penting. Beli barangan lokal, cepat lingkup ataupun cepat rosak, beli barangan original confirm puas hati. Carilah barangan original, walaupun mahal tetapi naikkan performa jentera tuan-tuan dan puan-puan. Bukan cari barangan yang lokal, murah tetapi merosakkan enjin tuan-tuan dan puan-puan. Sekian sahaja video saya pada kali ini. Kita jumpa lagi di next video. Sekian, terima kasih. Bye-bye.